Assalamualaikum, my name is Lee. So hari ni saya akan sama lagi bermain game Pokemon Fire Red. So kali ni pula sebelum ni saya dah habis dah lawan ke semua gym. Nampak ni kat sini. Yes, kita dah dapat 8 gym eh. Yes. And now kita akan pergi ke league terus eh. Kita pun dah sebelum ni dah buat mission ataupun ada story lah, story lain. Dia ada mission lain iaitu dekat 1 island, 2 island, 3 island. Saya dah siapkan dah. So sekarang ni kita boleh lawan league dah eh. Jadi saya akan pergi ke league sekarang dan tunjukkan jalan dia. What the? Allah kena lawan, lupa. Ya Allah. Okey tak, kita lawan je. Okey tambah. Okey, so tambah masa jom kita main eh. What a surprise this is. We saw you again to the league. You collect all the best too. That's cool. Dan oh yeah, aja. So nanti kita kena lawan anjing ya. Nanti dekat last battle kita dalam league lah. Kita kena lawan dia. Aduh, saya lupa nak grind Pokemon saya punya level. Alamak, kalah ni, sorry lah. Wih, full doh. Oh, ni macam pre-battle lah. Panaskan badan eh. Okay. 47 eh. Oh, yeah, sama lah. Sudah. Boleh ke tak ni? Saya patutnya... Aduh, saya patutnya letak Raichu lah. Macam saya tahu kan dia nak pakai Pokemon apa. Jadi, saya rasa saya akan pakai Hydro Pump terus. Yes! Yay! Tak ada attack miss. Ni pro player ni. What the? Separuh je, bye. Wih, sakit. Okay, Hydro Pump lagi. Lepas tu kita Lepas tu nanti kita terserve. Okay, sorry. Ada salah. Ke water pulse. Tak jadi asal. Okay, one down. Let's go. Okay, level 48 dah Gyarados. Saya akan grind Pokemon saya punya level sampai 60 eh. Tapi tak akan buat video. Saya akan grind nanti. Sebab link ni level dia Pokemon dia tinggi-tinggi tau. Bukan yang sikit. Oh, ni pergi sebab tu. Alah, senang je lah ni. Kita akan stuff. One hit. Please. Come on. Aduh. Saya mengharapkan video ni 9 minit, 10 minit tau. Tapi, you know what? Rasanya lebih 10 minit ni. Yelah. Saya takkan walik lagi kat dalam video ni. Saya akan tunjuk korang. Ha, korang nampak yang tajuk sini. Macam how to pass the victory road. Victory Road tu adalah jalan kita nak pergi ke league lah eh. Nak pergi ke tempat league tu. Saya akan, tapi dia ada puzzle dia. Jadi saya akan tunjukkan macam mana nak lepas puzzle tu. So ini Growlithe juga, lemah jenis saya. Okay, let's go. Okay. Okay. 877 je. Nanti dia jadi Arcanine yang tiba-tiba bila kita nak lawan ni lagi. Oh, execute. Ah, nanti pula yang ni jadi yang pokok tu. Benda tu namanya Exeggutor. Oh, ni jenis tumbuhan. Jenis grass. Ah, tak boleh. Air tak kuat sangat, mak. Jangan guna grass. Okay, dia pakai stun spore. Ni kasi paralyze. Okay. Dragon Rage. Okay. Dah tu sebab jenis air kan tak kuat dekat grass. Aduh, miss. Alamak. Wih. What the heck. Wih. Oh, tak sakit. Sebab tak, dia tak super efektif sebab memanglah grass kuat lawan air. Tapi Gyarados saya ni jenis air dengan jenis terbang. Yes. Terbang pula kuat lawan grass. Jadi macam seri lah. Okay. Faham kan? Ya. Tu in sunlight. Oh, dia nak pakai solar beam lagi. Jangan harap. Mati terus. Yeah. Let's go. So, kalau solar beam dia macam took in sunlight. Okay, saya faham. Alakazam. Lagi dua Pokemon je. Last Pokemon dia Blastoise ni sini. Confirm. Alakazam eh. Patutnya saya tangkap Gengar. Tapi tak apa. Sebab saya dah ada tu kan. Saya dah ada Hitmonlee. Yes. Lee Malaysia. Fail Alakazam. Okay. Aduh. Masalah lah Paralyze ni. Aduh, sakit. Sakit ni. Aku dah cakap. Alamak. Pokemon jenis Pokemon apa yang dia yang lemah lawan psychic eh? Nidoking tak boleh sebab jenis poison. Hitmonlee tak boleh sebab jenis lawan. Jadi saya rasa kita pakai Raichu. Even dia level 41, hopefully menang. Tak menang ni, I don't know what to say. Dia pakai psychic lagi. Sakit ni weh. Kup. Sudah. Habis. Sudah. Cari terus. Please. Oh no. Fire blast terus. Come on. Okay. Oh,
Aku ingat kan, aku ingat dia tu doh. Aduh, kenapalah hydro pump tadi tu dia miss. Kalau serang boleh. Kepal game ni tipu dah, sumpah. Sumpah demi Allah, game ni penipu. Jangan hit. Okay, dah lah, kalah. Ni kalah ni. Apa sahaja attack miss doh. Nipu ni game. Dah lah, sah kalah ni. Aduh, tak attack miss. Tak tahu kenapa. Benda masalah game ni. Kalau kalah ni kena lawan lagi ke lepas terus? Hopefully lepas lah. Sepi je lah. Memang kalah, tak ada maknanya menang. Dah. Aduh. Weh, peluk kotak je weh. Aduh. Semua pun nak one hit. Tak mati ni. Mati. Aduh, tapi ada Blastoise. Nidoking saya pula jenis tanah. Saya pula tak ada kuat nak lawan dengan. Asal dia jalan dulu. Bapak kena bayar 5,000 kan kalau kalah. Weh, kena lawan lagi. Penipu punya game. Okay, tak apa. Sabar eh. Sabar jap. Biar saya ajar dia. Bro. Kau tahu tak kau dah cabar aku? Aku pantang kau dah cabar aku tak? Meh, aku tunjuk sikit pergerakan baru aku ni. Yang mana ni? Tarian naga. So, try eh. Hui. Attack roll. Okay, whatever. Speed rolls, okay. Oh, that's good. Wing attack. Alah. Alah, itu attack kecubit tu. Yoi, yoi. Ni, lagi satu pergerakan baru. Hyper beam. Ni, attack me ni, meh. Aku... Alah, itu macam cubit lagi satu. Ha, ini mampus kau. Aku tak tahulah kenapa game ni asyik attack miss je. Orang aku lawan orang, orang tak attack miss, aku attack miss selalu. Penipu ambil kau, one hit lah. Nak sangat. Allah, 10 battery remaining. Okay, kita kena cepat dah. Panas tol lah. Macam mana lah. Alah, Kazam tu kuat sangat. Nak sangat lah aku main. Kau nampak tu, aku dah grind sampai 55 level aku. Tadi 40 tau. Pal. Tadi kita dah kalah Kazam. Tapi sebab kita pakai hyper beam, so dia macam nyawa kita akan kalau pakai hyper beam, kita tak boleh gerak. Kita boleh gerak. Kita pakai hyper beam and then kita tak boleh gerak dah sebab kita kena charge. Entah pahal dah. Ha. Pak one hit lagi. Pahal kau, ha? Growlet. Ini Pokemon sampah ni. Kau bagi aku ala Kazam tadi. Meh aku mampus kalau bapak dia. Panas ni. Minggu depan ada exam. Aku tak belajar lagi. Jadi aku patutnya nak belajar. Tapi sekarang ni aku fikir, kang tak rekod video kang, tak dapat jadi YouTuber. Sudahlah sejarah bab 1 sampai bab 8. Panas tol lah aku ni. Aku target video ni 9 minit, 10 minit, 8 minit macam tu. Tengok dah kalah ni mesti berminit-minit kayaknya. Kuang hajar game ni. Alah Pokemon ni. Nak fight ni. Hyper beam terus. Takde, tunggu. Panas ni tau. Aku jarang-jarang kalah ni. Even lawan gym pun. 145 ni Pokemon sampah ni. Ni dia. Ini lah aku panas ni dari tadi. Aku bagus lah Dragon Dance tu. Tengok Hyper beam jadi one hit tau. Kepala dia. Aduh amat, Gyarados semua recharge. Alah, dia pakai combine ni. Nanti dia punya attack pun jadi kuat juga. Tengok, sama macam ni kan. SP attack dengan SP defense. Tadi kita attack dengan speed. So, kita dapat jalan dulu kan. Ha, so, kita pakai hydro pump ni ambil. One hit tak? Tak boleh. Sebab dia SP defense kan. Oh, dah mentah-mentah aku dah kuat. Kau pakai combine 2 kali eh. Pakailah psyching out tu. Ingat apa kucing ni kacau aku. So, ni kita acah-acah dulu dengan dia. Macam aku dah nak kalah lah. Okay, kita menang confirm. Hydro bomb. Yes.
Nak sangat main aku kan? Apa hal kau? Asang kan? Hyper Beam. Yes! Kita dapat pakai. Ni tak menghit ni. Confirm. So lepas ni saya nak pakai Pokemon apa yang ada pergerakan baru eh? Kita pakai Hitmonlee saya eh. Hitmonlee saya pun dah 55. So mesti dah kuat. Confirm. Ni dah. Jangan main-main. Kita pakai reversal ni tak boleh. Kalau nyawa kita low baru kita boleh pakai Mega Kick eh. Boleh eh? I hate this game. Come on, Mega Kick. Saya dah buang dah Focus Punch tu. Sebab dia kena charge baru attack kalau otak dia. Alah, baru nak one hit. Tak. Water gun alah. I tembak je. No. Kau ada meriam tu. Kau pakai water gun je. Syah. Kita ni pakai break pula. High jump kick saya takut. Mampus kau. Dua Pokemon je. Finally. Dah, lepas ni terus skip. Lepas tu saya terus pergi dekat tempat tu eh. Don't care bro. I'm ready. Mampus. Dah, kita main speed mode. Speed run. Bro, saya nak cepat ni. Saya tak ada masa lah. Kejap kita skip eh. Skip. Just kita dah sampai dah di Pokemon League Front Gate. Yes. Finally, daripada bulan Julai. Akhirnya kita sampai ke sini eh. Pokemon League. Ya Allah, lama weh. Dah habis Pokemon League pula. Mewtwo. Yes. Tapi belum Mewtwo lagi eh. Belum boleh tangkap Mewtwo. Kena dapat apa ni namanya. Kena buat mission. Apa dapat ni. That's a ball the bash. Yes. Yo, ini semua gym bash yang kita dah kumpul. Yang ni mesti ni lah. Yes, class ke bash. Yang ni bulan berapa start ingat eh. Okay. Yeah, yang ni gym ketiga. Yang tumbuhan tu kot. Tanda bash. Yang electric. Saya pernah kalah sekali. Saya asyik kalah je, bye. Ini pula. Ini tumbuhan kan? Yes, rainbow bash. Alright. Jalan lah. Apa yang susah sangat nak jalan ni? Yang ni pula. On if you're soul bash. Yang ni, dek. Gym apa ya? Salt Batch. Sekejap. Thunder Batch. Rainbow Batch. Thunder Batch. Rainbow Batch. Salt Batch. Yang poison tu kot. I think so. I don't know. Can pass here if only Marsh Batch. Yang ni yang psychic tu. Aduh mak. Saya lupa nak pasang cheat. Pasang cheat supaya tak ada Pokemon. Takpelah. Sebab lepas ni nak buat puzzle ni. Weh, aku tak tahulah. Lama kot video ni. Tak apa lah. Ini pula. Volcano match. Yes. Second last eh. Bulan lepas lah sebenarnya. Bulan lepas. Yes. Final gym match. Earth back. Yeah. Perjalanan kita yang sangat jangan jauh. Yeah. Kita dah sampai ke Victory Road eh. Jadi fun safest untuk korang sampai ke. Sebelum tu saya rasa saya nak pasang cheat dah. Sabar jap. Okay, so we back guys. Jadi saya dah pasang cheat dah. Untuk tak kasi ada Pokemon. Hopefully. Nanti lah saya buat special video eh. How to cheat in Pokemon FireRed, okay. Lepas saya dah habis Pokemon FireRed, Crash Bandicoot. Habis Slenderina semua. Habis GTA. GTA tak mungkin. GTA lama lagi. Habis semua game tu kan. Saya rasa saya akan buat video how to eh. And then saya nak belajar live stream PS2, okay. Yes, that's it. Saya akan buat tu. Tapi lepas habis periksa lah. Sekarang nak periksa, saya kena belajar apa tanya. Tapi saya pergi rekod video. Would you like to use strange? Okay, rasanya kita kena buat ni dulu. Okay. Strange. Lepas tu kita kena tolak ke depan. Tolak je. Okay, saya rasa kita dah salah kat sini lah. Okay. Bro, how? How? Olah, bawa ke sana. Baik. Magic. Aku baru bawa ke sana, baik. Macam mana pula boleh ada dekat sini balik. Okay, kita tolak pergi dekat sana tu.
Saya tak ingat sangat ni. Yang saya ingat, ingat tu dekat tengah lah. Yang kat, nak masuk ni tak ingat sangat. Okay, so kita tolak ke sana. Okay, kita tolak je, tolak je. Okay, lepas tu kita tolak lah kat sini. Tolak lagi. Jangan sampai ke sana. Then tolak. Yeah. Yes, dah terbuka yang dekat sini. Nampak ya? Yang setengah pandang ni. Dah, tadi ada batu. Jangan terkeluar pula eh. Nanti. So, rasanya ni memang tak lah aku nak lawan. Malas. Ada Pokeball. Saya pun dah cheat kan. So, kita... Oh, boleh pilih satu je. Ni lah. Yeah, kita dapat ada candy eh. Sedangkan aku ada banyak. Tak apalah. Okay, tak payah buang masa. Tak payah buang masa. Jadi, kita akan terus pergi ke tempat yang saya masukkan ya. Agak-agak pula eh. Okay, kita dah sampai ke level 2 di puzzle ni. Saya rasa pergi sini kot. Oh, ada. So, dia alangan. Oh, di situ. Okay. Kita bawa ni batu ni. So, kita tak boleh bawa pergi straight tu kan. Nanti tak boleh nak tolak. Nanti dia sangkut. Jadi, kita pergi sini. And then, kita tolak ke sana. Yeah, genius. Alright. Let's go. Kat dalam ni pun ada Moltres eh. Saya boleh cari sekarang. Tapi saya tak nak. Malas lah. Allah, terlawan pula. Tak apa. Pergi kita dah habis dah. Ya Allah. Macam mana pula boleh lawan kat situ. Okay, tak silap saya. Kita kena tolak eh. Bum. Wey, sikit lagi. Alah, lawan lagi. Rasanya ini bukan jalan je. Okay. Okay. Mana batu tu eh? Ha ni lah. Dia ada batu tau kat sini. Oh, so kita dapat sandstorm. Okay. That's not what I want. Third. Oh. Hop. Ah, inilah batunya. Maybe. Bukan. Yang ni bawa pergi sana. Pergi speed je lah. Malas lah saya. Alah, kalau saya main normal pun bukan korang dengar pun sound. Saya main normal. Normal mode. Bukan speed mode. Sebab nak kasi korang dengar sound. Bila saya check video tak ada. Macam tak ada. Tak ada bunyi. Bunyi suara saya je. So, saya letaklah music background. Dah faham kan? Okay. Kita bawa pergi sana. Sini. Jangan sampai pergi sana. Okay. So, ada. Oh, kita dapat hover. Overheat. Wee. Oh, untuk cari saya kan ada 2 HM kan. Fly dengan kan. Nanti saya nak buang satu. Ada cara dia? Mana entah? Macam mana entah? Tak tahu lah. Ah, itulah batu dia kat bawah tu. So, kena lalu sini kot. Yes. Lalu sini. Oh, yeah. Let's go. And kat sini pun ada lawan. Hopefully tak. Yes. Alhamdulillah. Syukur. Alhamdulillah. Ya Allah. Oh, sini kat sini lah. Ada dua, kenapa kan? Korang nampak kan 2 tangga ni ha. Salah satu daripada jalan dia jalan untuk lepas, untuk pergi. Ha, inilah dia. Lepas tu kita kena tolak ke sana. Ni dia. Yes. Lagi. Okey, dah buka dah. Yay, dah buka dah. Gerak lubang. Sikit lagi nak terlawan. Kejut aku. Okay, ini tak lawan eh. Ini bukan lawan. Nampak? You should be proud of your having battled your way through. Yeah, I'm a pro player bro. Double H. Oh, so kat sini kita boleh belajar double H eh. Tapi sebab Pokemon saya semua pergerakan dah penuh, jadi saya nanti saya akan buang. Yeah, kita dah sampai. Oh, ini pun puzzle. Alah, ini mini puzzle je. Nampak? Dah sampai. Itulah dia Indigo Plateau. Yeah. Kita dah sampai deh ke destinasi Pokemon League kita. Jadi itu je lah video kita untuk hari ni. Thank you for watching. Please subscribe to the channel. Please hit like on this video. Okay. Bye-bye.